Oke, kita udah sampai dah ke farm. Namanya udah buka. Ini nasi itu mereka tanam petunia juga di sini. Jom kita masuk ke dalam. Namanya orang dan kita. Fresh lettuce $5 satu bag. Daun lettuce $5, zucchini. $3 je sebiji. Okay, yep. So you go right across the parking lot there. That's where they give you the boxes and right out to the field, okay? Oh, all right, sure, sure. Thank you. A little stand up the other corner. Thank you. Do you have asparagus pick? No, we are all done with our asparagus season. Oh, thank you. Yeah. Dengan Nina. Hello guys, assalamualaikum. Apa khabar semua? Sekarang ni Nas ada dekat farm lagi satu. Dia pokok-pokok daripada greenhouse. Tu, dia punya greenhouse ya. Mostly pokok dah nak mati. $1 je dia nak cepat-cepat bagi habis. Satu pokok ni, tengok sini. Dia bawa keluar daripada greenhouse dia. Cabbage. Itu je tinggal. Dah habis dah. Okay, jom kita naik truck sini. Boleh dah? So guys, seronok je kita dekat atas truck. Kita nak masuk ke farm. Farm dia jauh sikit, so kena naik truck ni. And when you finish your rows, put them in the ground. If you need another row, come find me. I'll be more than happy to help you with that. All right, sure. Thank you. Thank you. Dia punya staff dia jaga dekat sini kata kita Nas boleh petik dekat line sini. Line satu ni je tak boleh lompat sana sini. Dia nak bagi habis line ni dulu. So kita tengok ni dekat bawah ni. Wow, tengok Irina dengan Mak dekat sebelah situ. Jika kawan semua tengok ni, ada banyak sini. Kita petik je, tengok dia lain sikit daripada strawberry before ni. Wow, dalam ni satu. Wow guys, besarnya. Tengok. Oh my god, tengok. Beza kan? Jauh beza dengan size tadi. Tengok ni. Besar kan? Ada lagi satu. Sini. Oh, dalam ni banyaknya. Tengok. Geramnya tengok strawberry dia guys. Ni. Wow, tengok penuh dah tempat tangan. Baru je duduk dekat bawah ni. Ini husband kata ada lagi sebiji dekat bawah ni dia nampak. Ni. Oh, patutlah dia suruh kita ambil dekat sini sebab banyak yang besar-besar yang dah masak punya. Tu, sebelah sana banyak juga tapi dia tak benarkan petik sana. Ni. Ada truck datang. Macam tu lah kita naik truck tadi. And then wow guys, tengok. Oh, besarnya. Tengok di bawah ni. Tengok pokok dia kecil je sini. Pokok dia kecil je buah dia. Kat tepi ni. Oh, tengok. Dalam ni banyaknya. Ni belum masak lagi separuh ni. Sama.
So kita kena habiskan line, dua line ni dekat belakang Nas dengan ni boleh. Okay, jom kita try makan. Manisnya. Manis masam. Ni bawah ni Nas nampak. Jalan-jalan dekat tepi sana. Tengoklah siapa-siapa yang apa tak larat jalan. Dia pergi pick up orang dekat situ. Dia lalu tepi-tepi tu. Orang sebab jauh sana nampak. So Nas ada baca komen dekat bawah tu, luasnya. Ladang besarnya dekat US ni. Dekat US ni. Bukan US je, mostly overseas. Ladang buah-buah macam ni, buah strawberry besar, luas. Ni busuk ni. Ya. Nah, Irina pick. Yes. So Irina nak petik. Besar-besar eh, kalau merah terang pula tu. Tengok. Nas jumpa. Sikit je boleh. Ramai orang. Tu. Hari ni tak panas sangat. So kita kena jalan pergi ke Mami's Beach. Oh, tengok dalam tu. Besarnya. Ni. Wow. Wow guys. Besarnya. Nak sengah duduk kejap. Sebab nak try. Okay, try makan. Manis. Makan tengok. Ni busuk. Makan tengok. So, mana nak try makan. Manis masam kan? Ha, manis masam. Dia manis, mula-mula manis. Lepas tu, ujung-ujung tu masam-masam sikit. Where should I put it? Irina, try it. But where should I put it? Try it. Banyak yang belum masak lagi, tapi sebiji ni tengok. Satu. Yang kecil-kecil ni pun dah masak dah 3 biji. Kita cari yang besar je lah. Tengok. Besar, senang dapat kan? Satu. Dua. Dalam tu. Kita kena tunggu truck datang. Dia dah panggil dah truck untuk pick up kita dekat sini. Tengok ni, kita dapat banyak ni. Banyak stuff dia. Seronok je guys, tengok. Kita ada 9 pound dekat sini. And then 22.80 sen. So Nas ambil strawberry lemonade untuk every Nas ke. Your change 14.20. Thank you. Yep, no problem. You got everything? Yes. Okay. Have a good one. Yes. Okay. Thank you. So Nas nak tunjuk sikit sini. So far 6.50 sen untuk satu bar ni. Cinnamon, tengok cranberry, lemongrass ni, serai ni, bau serai, lavender, sabun-sabun yang mereka homemade sendiri, rosemary, lavender, orange yang liquid ni $7.50.
mereka keluar sendiri daripada farm mereka. $8 satu pound ni. Botol ni $8. Comel kan dia punya decoration. Hiasan dia. Susu. Wow, tengok ni. Tunggu tempat budak-budak main. Jagung, ya Allah. Tengok jagung asli bagi main budak-budak. Nah, nampak? Ni. Terlalu banyak sangat jagung. So, mereka bagi budak-budak main dekat sini. Kita yang orang besar ni, baca yang sangat. Letak dulu, Nas nak tengok. Jom pergi tengok, dia ada binatang dekat belakang tu. Kambing, kambing babi je. Tak tahu babi pun ada. Ah, kuat je. Okay. Masih macam zaman muda-muda dulu. Masih macam zaman muda-muda dulu. Tak ada tengok anu. Lembu je dah. Lembu je lah. Dok-dok ni takut tadi. Mau macam mana, seronok ke? Boleh lah sama budak-budak cucu-cucu seronok. Strawberry dia masam, manis masam kan? Manis masam. Lihat ladang kan tu manis tu. No. Jom. Okay, jom tengok mak buat apa. Oh, besarnya kerusi mak. Amboi. Besarnya kerusi mak. Mak tinggal kecil je, kerusi dia besar. Je. Gajah boleh duduk. Gajah boleh duduk. Macam mana tarik ni? Nah. Oh, tarik sah. Dah lebih bangun lah. Tarik kuat. boleh dah. Mereka punya binatang. Ada apa eh? Lembu. Dah berapa tahun dah tak nampak lembu. Lembu. Itu biri-biri. Anak lembu. Anak lembu. Pokok asparagus. Dia kata bulan Mei baru ada jual. Dia tak bagi petik asparagus ni. Mereka petik sendiri dan jual dekat farm mereka tu lah. Lembu hitam. Lembu dekat US ni dia tahan lasak 4 musim. Dia senur tebal pun tak apa. Dia punya kulit dia tebal. Hello, say. Tengok. Kulit dia tebal. Dia orang kata apa? Lasak. Dia lasak. Okay, kulit 4 musim. Dia time sejuk-sejuk pun tak apa. Mereka tahan lasak.